أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتدى بهديه إلى يوم المعاد. اللهم يا فتاح، اللهم يا عليم، اللهم يا خبير، اللهم يا مبدئ، اللهم يا معيد. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وافتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas pelbagai limpahan rahmat dan karunia pada kita semua. Alhamdulillah, pada pagi yang berbahagia ini dan di hari yang mulia ini kita kembali bersama-sama dalam majlis ilmu kita Tadabbur Al-Quran. InsyaAllah pada kali ini kita akan masuk pada surah baru, yaitu surah Al-Fath. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa melimpahkan rahmat, kurniaan, keberkatan, keampunan, hidayah, petunjuk, taufik dan ilmu yang bermanfaat kepada kita semua. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam tidak lupa juga kita sampaikan dan peruntukkan untuk junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita dapat bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhirat kelak. Amin amin ya rabbal alamin. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, alhamdulillah pertemuan yang lepas kita sudah mengkhatam tadabbur kita terhadap surah Muhammad. Maka pada kali ini kita akan sambung pada surah selanjutnya, yaitu surah yang ke-48, yaitu surah Al-Fath. Surah ini diturunkan di Madinah dan terdiri daripada 29 ayat. Mari kita baca terlebih dahulu ayat ini, yang mana kita akan baca dari ayat pertama sampailah ayat kelima. Dan sila tuan-puan baca selepas saya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fatahna laka fathan mubina. ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
وينصرك الله نصرا عزيزا هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما صدق الله العظيم. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, sungguh kami telah memberikan kepadamu kemenangan yang nyata, agar Allah memberikan ampunan kepadamu, hai Muhammad, atas dosamu yang lalu dan yang akan datang, serta menyempurnakan nikmatnya atasmu dan menunjukkanmu ke jalan yang lurus, dan agar Allah menolongmu dengan pertolongan yang kuat. Dialah yang telah menurunkan ketenangan ke dalam hati orang-orang beriman untuk menambah keimanan atas keimanan mereka, dan milik Allah lah bala tentera langit dan bumi, dan Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana, agar Dia memasukkan orang-orang mukmin laki-laki dan perempuan ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Mereka kekal di dalamnya, dan Dia akan menghapuskan kesalahan-kesalahan mereka. Dan yang demikian itu menurut Allah suatu keuntungan yang besar. Maha benar Allah ke atas firman-firman-Nya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, surah Al-Fath ini diturunkan pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertolak balik daripada Hudaybiyah ke Madinah, yaitu perjalanan antara Mekah dengan Madinah selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menandatangani perjanjian yang dikenal dengan perjanjian Hudaybiyah. Perjanjian
Hudaybiyah ini berlaku pada tahun ke-6 Hijrah. Terjadi selepas Rasulullah SAW didatangi satu mimpi ketika Rasulullah berada di Madinah. Selepas Rasulullah SAW menghadapi peperangan demi peperangan, menghadapi orang Quraisy, dan kemenangan demi kemenangan didapatkan oleh Rasulullah SAW, ketika itu dia bermimpi bahwasanya dia dapat masuk kota Madinah, kota Mekah, dalam keadaan aman, muhalliqina ru'usahum, yaitu dapat bertahalul, mencukur rambut mereka, yang mengisyaratkan bahwasanya mereka masuk kota Mekah dalam keadaan berihram. Maka Rasulullah SAW memberitahu kepada sahabat-sahabatnya, aku bermimpi seperti ini. Dan kita tahu bahwasanya mimpi Rasul adalah benar. Mimpi Rasul umpama wahyu. Maka sahabat-sahabat Nabi merespon itu dengan semangat. Kalau begitu Rasulullah, kita keluar ke Mekah untuk menunaikan umrah tahun ini. Dan ketahuilah tuan-puan dikasihi sekalian, orang-orang Arab sebelum Islam lagi sudah mengamalkan apa yang namakan umrah dan apa yang namakan haji. Dan orang-orang Quraisy tidak dapat menolak siapapun yang hendak menunaikan haji ataupun umrah. Siapa yang keluar untuk menunaikan haji dan umrah, orang-orang Quraisy mesti membiarkannya, bahkan memberikan keamanan, ketentraman untuk mereka yang pergi haji ataupun umrah itu. Sebab mereka ini dianggap oleh mereka sebagai tetamu-tetamu Allah, duyufur rahman. Orang Quraisy ketika itu berkeyakinan yang sama. Maka Rasulullah SAW keluar dari kota Madinah menuju Mekah, membawa haiwan-haiwan sembelihan untuk dijadikan korban apabila mereka dah selesai bertahalul. Dikatakan bahwasanya dibawalah oleh Rasulullah dan sahabat-sahabat 700 ekor kambing, ya. Dan tuan-puan tahu bahwasanya kambing yang akan digunakan untuk korban ini dibagi tanda, tahu. Dia ada cop dia sendiri. Dia ada tanda dia. Dibawa. Dan Rasulullah ketika itu bersama, kalau tak silap, dikatakan hanya dalam 400 ke 500 orang saja. Dia tak ramai. Dia keluar dengan pakaian ihram daripada Madinah lagi. Ya. Dan mereka bertalbiyah daripada Madinah keluar menuju Mekah dengan harapan tahun itu mereka dapat menunaikan umrah, seperti bisyarah ataupun berita gembira yang didatangkan kepada Rasulullah SAW dalam bentuk mimpi tadi. Maka mereka confident bahawa mereka dapat menunaikan umrah tahun itu. Keluarlah mereka, kalau tak silap saya, selepas Syawal, nak masuk bulan Zulqa'dah. Keluar mereka dan beriring-iringan sehinggalah sampai dekat dengan Hudaybiyah. Hudaybiyah ini hanya beberapa kilometer sahaja daripada kota Mekah. Dan ketika itu sampai berita Nabi SAW hendak menunaikan umrah ini, orang-orang Quraisy ketika itu merasa tak sedap hati. Apa sebab mereka rasa tak sedap hati? Sebab bagaimana mereka membiarkan kaum muslimin yang berperang, yang sebelum ini membunuh saudara-saudara mereka, masuk ke kampung mereka
tanpa dikenakan apa-apa. Mereka merasa apa? Terancam, dan merasa tak puas hati, dan bahkan mereka merasa bahawa ini adalah kesempatan untuk balas dendam. Ya. Tetapi kebiasaan yang sudah ada kepada mereka dahulu mengatakan mereka nak datang umrah, takkanlah kita nak sakiti, takkanlah kita nak perangi. Maka campur baurlah fikiran mereka antara membiarkan kaum muslimin berumrah dengan kebencian yang ada dalam hati mereka, dendam yang tersimpan dalam diri mereka, menyebabkan mereka antara nak bagi ke tidak. Maka pada waktu Rasulullah SAW berada di Hudaibiyah, Rasulullah faham ini. Maka Rasulullah hantar utusannya untuk masuk kota Mekah untuk memberitahu bahawa kami datang hanya untuk umrah, bukan nak perang. Buktinya kami tak bawa senjata apa-apa, dan buktinya kami membawa haiwan-haiwan sembelihan, dan kami pakai ihram, tak pakai pakaian yang lain pun. Diutus Uthman bin Affan, tuan-tuan. Kenapa diutus Uthman bin Affan? Sebab Uthman bin Affan ini keluarga kepada Abu Sufyan. Ia masih lagi mempunyai hubungan yang rapat dengan pemimpin Quraisy ketika itu, sehingga diutuslah Uthman bin Affan. Diutuslah Uthman bin Affan untuk menjadi negotiator yang boleh berbincang. Ditunggu beberapa hari, tuan-puan. Ternyata Uthman bin Affan tak balik-balik. Maka Rasulullah dan sahabat-sahabat Nabi ketika itu mula rasa ada yang tak kena. Rasa khawatir apa yang berlaku dengan Uthman bin Affan. Dan kebiasaan orang Arab, tuan-puan dan kasih sekalian, apabila dihantar utusan ataupun duta, kita kata haram bagi mereka untuk membunuhnya dan menyakitinya. Ya, sekarang pun macam tu juga, ya kan? Maka terbayang oleh mereka, kalau sekiranya Uthman dibunuh dan disakiti, maknanya isytihar perang lah itu. So, tuan-puan dikasih sekalian, tersebar berita ternyata Uthman bin Affan dibunuh, tuan-puan. Dibunuh, ya. Tersebar berita, ya. Tapi tak betul lagi. Sehingga bisinglah sahabat-sahabat Nabi pada waktu itu. Dalam hati mereka bergejolak. Walaupun mereka tak ada senjata, tetapi rasa dalam diri mereka itu perlu mempertahankan saudaranya, dan mereka tak takut dengan apapun yang terjadi. Dan Rasulullah ketika itu merespon berita itu dengan mengajak sahabat-sahabat Nabi untuk berbaiat. Baiat ni apa dia? Aku janji untuk bersedia berperang, bersedia berkorban apa pun yang ada demi mempertahankan Rasulullah SAW. Maka dibuatlah nama dia, tuan-puan, Bai'atur Ridwan nama dia. Ya, sebelumnya dikenal sebenarnya Bai'ah Aqabah, Bai'ah Hudaibiyah saja, tetapi nanti ada turun ayat Al-Quran, iaitu dalam surah Al-Fath ini nanti, yang mengatakan bahawasanya bai'ah itu diredai oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga ditukarlah namanya menjadi Bai'atur Ridwan nama dia. Ridwan jamak daripada reda. Bai'atur Ridwan. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, mendengar Rasulullah dan sahabat berbaiat, orang-orang kafir Quraisy kecut, takut. Sebab orang Islam kalau dah berbaiat ni rela mati, apapun mereka akan buat. Takutlah orang-orang kafir Quraisy ketika itu, dan cepat-cepat mereka menghantar utusan berjumpa dengan Rasulullah SAW, berbincang bahwasanya Uthman bin Affan tak mati pun, Uthman bin Affan ada bersama kami. Dan kemudian diminta kepada Rasulullah SAW agar bersabar, kita berbincang. Maka berlakulah perbincangan, tuan-puan kasih sekalian. Orang kafir Quraisy,
walaupun mereka takut tuan-puan, mereka inginkan apa yang mereka nakkan. Apa yang mereka inginkan? Muhammad, engkau baliklah, jangan umrah tahun ini, kami tidak bersedia lagi menerima, ya. Baliklah Madinah, engkau datanglah umrah tahun depan. Dan dalam perjanjian tersebut ditulis juga, dan kami minta kalau ada orang-orang dari Mekah yang datang ke Madinah dan mereka datang untuk masuk Islam, engkau kena pulangkan balik ke Mekah. Jangan bagi mereka duduk di Madinah. Kau pulangkan balik. Tuan-puan dikasihi sekalian, maka ditulislah perjanjian tersebut, ya. Yang mana sahabat-sahabat Nabi sebenarnya tak setuju dengan perjanjian itu. Sebab apa? Berat sebelah. Satu, dahlah kita tak dapat pergi umrah. Kedua, apa tu? Pulangkan pula saudara-saudara se-Islam yang datang berhijrah ke Madinah. Seolah-olah isi daripada perjanjian itu berat sebelah. Untung dia orang Quraisy. Kita orang Islam ni, ya, tak dapat untung dia apa pun. Secara zahirnya seperti itu yang dipandang oleh sahabat-sahabat Nabi. Di antara yang tak puas hati pada waktu itu adalah Umar bin Khattab. Umar bin Khattab di antara orang emosi. Mana boleh, kita dah sampai dah nak berapa kilometer je lagi ni, berapa langkah je lagi kami dah nak masuk Mekah, lepas tu dia suruh balik. Mana boleh gitu. Muncul perasaan tidak puas hati di kalangan Umar bin Khattab dan sahabat-sahabat lain pada waktu itu. Tapi Rasulullah SAW yang mengarahkannya untuk menerima perjanjian itu adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Rasulullah SAW selesai membuat perjanjian tersebut, dia tengok muka sahabat dia tak puas hati, dia masuk dalam kemah dia. Ketika itu yang dibawa bersamanya isterinya, iaitu Ummu Salamah. Maka Rasulullah bagi tahu Ummu Salamah, wahai Ummu Salamah, sahabat-sahabatku tak puas hati dengan aku, dia kata. Tak puas hati menerima isi perjanjian ni. Macam mana baiknya? Maknanya Rasulullah SAW, tuan-puan, berbincang dengan isteri dia tahu. Dan Ummu Salamah apa kata? Ya Rasulullah, mereka tahu kedudukan engkau ya Rasulullah. Cuma yang namanya hati manusia mestilah ada rasa terkilan, gitu. Biasalah tu, dia kata. Macam ni je lah ya Rasulullah SAW. Engkau keluar, engkau tahallul, lepas tu engkau sembelih haiwan sembelihan korban engkau ya Rasulullah. Nanti sahabat-sahabat engkau tu akan ikut tu. Diorang sekarang je tak puas hati, tapi kalau engkau dah buat sendiri, diorang akan ikut nanti. Maka Rasulullah SAW menerima cadangan Ummu Salamah ini. Keluarlah dia minta gunting daripada sahabatnya, pencukur daripada sahabat, dia cukurlah rambut dia, menunjukkan apa? Dia bertahallul. Dan kemudian tuan-puan dan kasih sekalian, dia ambil kambing yang digunakan untuk korban tersebut, dia sembelih. Melihat itu sahabat yang lain, tuan-puan, dia cukur rambut pula. Satu orang cukur, tambah jadi 2 orang, 3 orang, 4 orang, last akhirnya semua bertahallul dan menyembelih haiwan-haiwan korban mereka. Dan ketika itu redalah perasaan geram dan tak puas hati di kalangan sahabat, tuan-puan. Baliklah mereka ke Madinah tanpa berumrah. Macamlah tuan-puan dan kawan, ada kawan kita dah sampai dekat airport Jeddah, tuan-puan dan kawan, dapat berita COVID-19 ni, terpaksalah mereka balik. Cuba tuan-puan bayangkan, tuan-puan, apa agak-agak perasaan tuan-puan Islam. Ya Allah. Kalau sekiranya tuan-puan ambil pendekatan
yang diamalkan oleh sahabat-sahabat pada waktu ini, insya-Allah tuan-puan akan dapat hasil seperti yang disebutkan oleh Allah dalam ayat ini. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka baliklah Rasulullah dan sahabat-sahabatnya ke Madinah, dan dia menginap di satu lembah, dan di lembah tersebut mereka tidur, dan dalam tidur tersebutlah Rasulullah SAW, atau selepas tidur itulah Rasulullah SAW dapatkan wahyu yang diturunkan kepadanya surah Al-Fath ini. Maknanya Al-Fath dalam ayat ini bukan bermaksud pembukaan kota Mekah yang terjadi 2 tahun selepas itu, bukan itu maksudnya. Tetapi yang dimaksudkan dengan Fath di sini, kata sahabat-sahabat Nabi, adalah perjanjian Hudaibiyah itu sendiri. Sehingga dikatakan oleh Ibnu Mas'ud, ya, atau dalam oleh Al-Barra radhiyallahu anhu, mana dia berkata, ta'udduna antum al-fatha fatha Makkah. Kamu menganggap bahawa yang dimaksudkan oleh ayat ini pembukaannya adalah pembukaan kota Mekah. Waqad kana fathum Makkah fathan. Memang betul pun bahawasanya pembukaan kota Mekah itu merupakan satu fath, satu pembukaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa nahnu na'uddul fatha bai'atar ridwan yaumal Hudaibiyah. Tetapi yang kami maksudkan dengan pembukaan dalam surah Al-Fath ini adalah yaitu perjanjian Hudaibiyah. Bai'ah yang berlaku pada Hudaibiyah tersebut, itulah yang kami jadikan makna bagi pembukaan ini. Oleh itu tuan-puan dikasihi sekalian, pembukaan bermakna adalah dibukanya satu yang dahulu susah untuk didapatkan, yang secara asasnya memang terfikir oleh kita pada itu adalah pembukaan kota Mekah. Tapi ternyata yang dimaksudkan oleh ayat ini adalah bukan pembukaan kota Mekah, tetapi Bai'atur Ridwan. Bai'atur Ridwan itu apa yang berlaku, atau perjanjian Hudaibiyah itu apa yang berlaku tuan-puan? Yaitu hati-hati sahabat Nabi menjadi kuat, terbuka untuk menerima ketentuan apapun juga demi memperjuangkan agama Allah ini yang dimaksudkan pembukaan tersebut. Hatinya menerima untuk menerima apapun yang akan berlaku, menerima ketentuan Allah Subhanahu wa taala, bersedia memperjuangkan agama Allah ni, dan redha dengan apapun yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seolah-olah tuan-puan, pembukaan itu adalah apabila seseorang redha dengan ketetapan Allah, itulah pembukaan sebenarnya. Kita menganggap mungkin pembukaan tersebut satu kejayaan, ya kan? Satu kemenangan. Ya. Tetapi yang asal daripada pembukaan itu betul apa dia itu? Terbuka hati manusia. Terbuka hati sahabat Nabi. Sehingga Allah Subhanahu wa taala dalam ayat ini mengatakan, "Inna fatahna laka fatham mubina." Sesungguhnya kami telah memberikan kepadamu, wahai Muhammad, kemenangan yang nyata. Pembukaan yang nyata, kemenangan yang nyata bermaknalah kemenangan dapat mengalahkan nafsu. Nafsu apa dia? Nafsu amarah yang ada di kalangan sahabat-sahabat Nabi. Nafsu yang tak puas hati dengan ketetapan Rasul dan ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Itu kemenangan. Sehingga Rasulullah SAW pun pernah bersabda ketika selesai dari satu perperangan besar, Rasulullah berkata, kita baru je balik daripada perperangan kecil, sesungguhnya kita akan menghadapi perperangan besar. Apakah itu perperangan besar itu ya Rasulullah? Perang melawan hawa nafsu kita. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, ayat ini mengisyaratkan kepada kita adalah
kemenangan hakiki, kemenangan melawan diri kita sendiri, nafsu amarah yang ada dalam diri kita, kehendak-kehendak yang bercanggah dan bertentangan dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang namakan kemenangan. Ya. Inna fatahna laka fatham mubina. Jadi seolah-olah di sini tuan-puan, kemenangan itu terbalik, ya. Yang kita nampak secara zahirnya adalah kekalahan. Kalah macam mana? Kalah menerima perjanjian, kalah dengan balik tanpa melakukan umrah, kalah, ya kan? Tapi tengok, justru yang kalah itu kata Allah adalah kemenangan. Betapa berbezanya tuan-puan sudut pandang Allah dengan sudut pandang kita manusia dalam menentukan kemenangan. Sudut pandang kita selalu kemenangan itu macam mana? Yang megah-megah, ya kan? Yang hebat-hebat, yang menyebabkan orang boleh puji kita, orang sanjung kita, ya kan? Itulah kemenangan bagi kita. Padahal bukan. Kemenangan itu yang nampak oleh manusia dan nampak oleh kita sendiri adalah kekalahan. Itulah kemenangan sebenarnya. Bila dia tu? Apabila kita menerima dengan hati yang redha. Inna fatahna laka fathan mubina. Kemenangan itu yang boleh, kemenangan yang benar adalah kemenangan yang betul-betul daripada Allah. Pada itu yang memberi kesan pada diri kita dalam bentuk apa? Satu, liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Kemenangan yang betul adalah kemenangan yang dapat mengampunkan dosa-dosa kita, yang boleh menyebabkan dosa-dosa kita terpadam, menyebabkan dosa-dosa kita dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itulah kemenangan yang benar. Tetapi apabila kemenangan itu menambah dosa, menambah maksiat, maka itu bukan nama dia kemenangan. Di antara perkara yang tidak menyedapkan hati saya di kampung dulu, tuan-puan, orang kalau raya, cantik dah puasa 1 bulan penuh, ya kan, diorang akan ada nama dia, tuan-puan, berayu nama dia. Berayu tu maknanya pergi berhari raya, ya, ke rumah-rumah saudara, ya, terutama orang yang baru habis kenduri kahwin, ya. Maka siapa yang baru habis kenduri kahwin, hari raya tersebut dia kena buat satu kenduri dan dia akan jemput kawan-kawan orang kampung daripada sebelah suami ke rumah isteri, tuan-puan. Yang menyedihkan, tuan-puan, bagus dah tu datang jemput orang makan, ya kan? Yang menyedihkannya, tuan-puan dan kasih sekalian, ada di antara mereka yang menyediakan arak untuk pesta tersebut. Raya tu. Tu kat kampung saya. Dulu, tak sekarang, saya dah lama tak kat kampung saya. Raya pun dah lama tak di kampung, ya. Itu ada tu pada sebagian-sebagian tempat lah, ya. Maka tuan-puan dikasih sekalian, mereka berayalah dengan apa? Dengan arak. Padahal sebelum itu mereka puasa, sebelum itu mereka salat tarawih, ya kan? Tetapi mereka buka tahun baru mereka dengan arak, dengan dosa, tuan-puan. Wa'iyadzubillah min zalik. Kemenangan apa ni? Walaupun sebenarnya habis dari puasa adalah satu kemenangan, ya kan? Satu kejayaan yang mana kita dapat melalui puasa, yang di antara matlamat puasa lah mengampunkan dosa. Tetapi lepas raya dia buat dosa balik, ya. Wa'iyadzubillah min zalik. Tuan-tuan perempuan kasih sekalian, kat sini pun kita ada open house, ya kan? Tuan-tuan perempuan kata, tolonglah jangan berlebih-lebihan.
Jangan kita buat open house nak dipandang orang kita orang kaya. Ya. Nak menyatakan bahawa kita ini banyak duit, banyak ini, kan? Maka kita buatlah megah-megah. Sehingga yang zahir pada waktu itu bukan keampunan Allah, tetapi adalah kemurkaan Allah. Hati-hati tuan-puan dan kasih sekalian. Cantik dah kita berpuasa sebulan penuh, tapi jangan rosak puasa dan kejayaan kita pada bulan Ramadan itu dengan dosa pada bulan Syawal dia pula. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, ingat, kemenangan yang benar, ciri dia adalah, bentuk dia adalah yaghfira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Yang mana kemenangan itu akan membantu kita membersihkan dosa-dosa kita, sama ada yang lepas dan yang akan datang. Kata ulama, ayat ini khas untuk Nabi SAW, yang mana ayat ini menjamin dosa Nabi yang lepas dan dosa Nabi yang akan datang diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Menunjukkan ayat ini, tuan-puan, Nabi ada kesilapannya, ada kesalahannya, tetapi Allah ampunkan awal-awal lagi. Tapi tuan-puan perlu ketahui bahawa kesalahan dan kesilapan Nabi bukan macam kesalahan-kesilapan kita, ya. Kesalahan Nabi hanya dalam bentuk benda-benda yang nama dia, tuan-puan, ya, tarkul aula. Tarkul aula ini maksudnya meninggalkan yang utama, aulawiyat. Kesalahan Nabi hanya meninggalkan yang aulawiyat, yang utama. Dalam agama ni, tuan-puan dikasih sekalian, dia ada perkara yang utama, ada yang perkara yang biasa-biasa saja, ada perkara yang dilarang, ya. Jadi ada perkara yang terbaik. Contohnya apa, tuan-puan dikasih sekalian? Contohnya adalah Nabi SAW sedang berdakwah kepada pemimpin-pemimpin Quraisy. Maka Rasulullah semangat berdakwah kepada pemimpin Quraisy tersebut. Datanglah Abdullah bin Ummi Maktum, seorang sahabat yang baru masuk Islam, dan dia seorang yang buta, tuan-puan. Dia tak tahu bahawa Nabi SAW sedang menghadap pemimpin-pemimpin Quraisy yang terdiri daripada datuk-datuk, tan-sri, ya. So tuan-puan dikasihi sekalian, datanglah hanya orang biasa ni, dan berkata kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, alimni mimma 'allamakallah." Tolong ajar saya apa yang telah diajarkan Allah kepadamu. Maka Rasulullah SAW menghala kepada suara tersebut, dan dia tengok Abdullah bin Ummi Maktum. Maka berubah mukanya, rasa tak puas hati. Sebab apa? Aku sedang bercakap ni, sedang layan orang yang hebat-hebat pula tu, kelas-kelas pula, ya kan? Ya, dia berubah muka dia. Kemudian dia palingkan muka dia, dia tak ambil kisah dengan Abdullah bin Maktum ni, dia teruskan bercakap dengan pemimpin-pemimpin Quraisy ini. Maka turunlah ayat Al-Quran surah Abasa. Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. Abasa, dia bermasam muka lalu memalingkannya. An ja'ahul a'ma, ketika datang seorang yang buta. Wa ma adraka la'allahu yazakka, ya kan? Allah menegurnya, wahai Muhammad, barangkali yang datang dengan pakaian selekeh, yang orang biasa ini, dia lebih menginginkan adanya pembersihan diri dibandingkan orang yang datang pada engkau ini. Dan mereka itu datang bukan untuk betul-betul nak belajar, nak mengetahui yang kebenaran. Maka Rasulullah SAW ditegur pada waktu itu, dianggap itu satu kesalahan. Apa berlaku, tuan-puan kasih sekalian? Turun ayat itu. Nabi Muhammad SAW setiap kali datang Abdullah bin Ummi Maktum, mesti dia sambut terus. Mari sini. Dia dudukkan dekat dia, tuan-puan. Sehingga
Rasulullah SAW ada satu masa tu ada ridak dia, ada pakaian yang ditambahkan untuk baju tu kan, dia hadiahkan kepada Abdullah bin Maktum ini, pakaikan, dimuliakan oleh Rasulullah SAW. Dan Rasulullah SAW apabila musafir keluar daripada kota Madinah, dia akan suruh Abdullah bin Maktum ini sebagai ketua dia, sebagai penggantinya untuk kota Madinah, tuan-puan. Begitu berharganya Abdullah bin Maktum ketika itu. Kalau kita lihat, tuan-puan kasih sekalian, adakah kira, tuan-puan, berdosa Nabi untuk melayan orang yang ada di hadapannya dengan orang yang baru datang? Jelaslah kita akan kata, dah orang yang datang depan mata kita ni lah nak layan dulu kan? Betul tak? Tetapi bagi Allah Subhanahu Wa Taala menganggap orang yang nak belajar dulu, orang yang nakkan ilmu dulu, itu kena dulukan. Maka terus terang, tuan-puan, menyebabkan saya, tuan-puan, tak mengajar lain melainkan macam kakak-kakak yang dah dewasa ni, tuan-puan. Sebab apa? Tuan-puan nak belajar. Fikir juga saya nak mengajar orang-orang muda, tuan-puan. Bolehlah nanti, kan, masa depan diorang ni pula yang doakan saya, kan, tuan-puan. Tapi memandangkan, tuan-puan, semangat datang, kan, walaupun virus corona menghantui semua orang dan ramai orang tak berani datang kepada majlis-majlis ilmu, datang untuk berjamaah, tuan-puan, semangat lagi. Ini menunjukkan bahawasanya, tuan-puan, orang yang menginginkan kebaikan, dan tuan-puan adalah orang yang tak boleh ditinggalkan. Mestilah dilayan terus, kan. Mudah-mudahan, tuan-puan dan kasih sekalian, kita semua mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian. Jadi kemenangan yang betul, kemenangan yang menyebabkan dosa-dosa kita diampunkan. Makanya Allah Subhanahu Wa Taala ketika berlaku pembukaan kota Mekah yang betul-betul, Allah turunkan surah apa? An-Nasr. Idza jaa nasrullahi wal fath, apabila datang pertolongan Allah dan pembukaan pada surah An-Nasr, betul-betul pembukaan kota Mekah, ya. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, maka kamu akan lihat orang masuk ke dalam Islam, ke dalam agama Allah berbondong-bondong. Sambungan dia, fasabbih bihamdi rabbika innahu kana tawwaba. Maka masa kamu nampak kemenangan tersebut, apa yang perlu kamu lakukan? Fasabbih bihamdi rabbika, engkau bertasbihlah dan mengucapkanlah alhamdulillah, dan juga wastaghfir, dan minta ampun. Minta ampun supaya diampunkan oleh Allah kesalahan-kesalahan kamu. Jadi ambil peluang, tuan-puan, peluang yang menunjukkan kepada kita satu kemenangan, satu perkara yang menyenangkan hati kita. Ambil peluang ia untuk kita istighfar. Sebelum ini mungkin kita berfahaman bahawasanya apabila kita dapat satu peluang keemasan, kita sebut apa? Alhamdulillah, alhamdulillah aja, kan? Sebenarnya apabila kita mendapatkan perkara-perkara yang menyenangkan hati, selain alhamdulillah, tuan-puan, sebut jugalah astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mudah-mudahan Allah ampunkan dosa kita, dan supaya kita juga tidak lupa diri. Kadang-kadang kemenangan menyebabkan kita lupa diri. Kita tak sedar bahawa ini adalah anugerah Allah Subhanahu Wa Taala, pemberian Allah Subhanahu Wa Taala. Hargailah dia dengan menyebutkan alhamdulillah tadi, dan juga dengan memohon ampun kepada Allah Subhanahu. Maka saat yang paling baik untuk kita diampunkan oleh Allah adalah saat kita mendapat nikmat, saat Allah berikan kepada kita kemenangan. Mintalah ampun pada Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Jadi saudara fillah yang dikasihi sekalian, yang kedua, tuan-puan, kemenangan yang benar itu adalah kemenangan yang menyebabkan wa yutimma ni'matahu 'alaik,
kemenangan yang dapat menyempurnakan nikmat Allah kepada kita. Nikmat yang sempurna, nikmat yang mana? Nikmat akhirat. Ya. Nikmat apa dia tu? Nikmat akhirat. Arti kata kemenangan yang benar adalah kemenangan yang menyebabkan kita dapat nikmat akhirat nanti. Arti kata kemenangan tersebut menyebabkan kita menjadi ahli syurga nanti. Jangan sampai kemenangan itu hanya menyebabkan kita dapat nikmat di dunia, tetapi kita terlepas nikmat akhirat. Wa yutimma ni'matahu 'alaik. Yang menyebabkan Allah sempurnakan nikmat-nikmatnya kepada kamu. Secara zahir ayat ini memang adalah nikmat dunia, nikmat akhirat sekali. Ya. Menyebabkan Allah berikan kembali nikmat-nikmat yang lainnya. Sebab apa? Dengan nikmat yang kamu ada, kamu bersyukur. Ingat kata Allah Subhanahu wa taala, "Wala in syakartum la azidannakum." Jika kamu bersyukur, aku akan tambahkan kepadamu nikmatku. Arti kata tuan-puan dikasihi sekalian, pembukaan ataupun kemenangan yang benar menyebabkan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, menghargai pemberian Allah Subhanahu wa taala, dan kita menganggap ada sesuatu yang besar yang menyebabkan nanti diberi yang lain pula, ditambah yang lain pula. Bertambah nikmat Allah kepada kita. Ketahuilah tuan-puan dikasihi sekalian, ada juga kemenangan, satu kenikmatan yang menyebabkan tuan-puan terhalang kita daripada mendapatkan nikmat yang lain. Memang sekarang ni dapat nikmat ni, tapi apa? Lepas tu nikmat yang lain tertutup oleh kita. Apa kata Rasulullah SAW tuan-puan? Sesungguhnya seseorang hamba, rezekinya yang sepatutnya dia boleh dapatkan tak jadi dapat disebabkan dosa yang dia lakukan. Dalam arti kata tuan-puan, apabila kemenangan menyebabkan kita melakukan dosa, lepas tu ini akan menghalang kemenangan yang lain, menghalang nikmat yang lain daripada kita. Jadi pastikan tuan-puan, apabila kita mendapatkan satu kemenangan, kebaikan, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga bertambah nikmat Allah pada kita. Allah sempurnakan nikmat-nikmat yang lain, terutama nikmat di akhirat nanti. Jangan sampai di dunia kita mewah tuan-puan, tetapi di akhirat kita sengsara nanti. Nikmat apa nama dia tuan-puan yang membawa kepada kesengsaraan di akhirat? Apa nama nikmat dia tu? Itu nama nikmat istidraj nama dia. Nikmat apa nama itu? Istidraj. Nikmat istidraj ini adalah nikmat yang kita dapat memang megah nampak, memang hebat. Kalau orang tengok kita, oh bertuahnya engkau. Ya. Untungnya hidup engkau, kan? Semua yang kau nak dapat, ya. Orang memang nampak gah tuan-puan. Tetapi tuan-puan, sebalik daripada pujian dan sanjungan orang tersebut, di atas sana Allah melaknat kita. Wa'iyadzubillah min zalik. Malaikat-malaikat mengutuk kita. Bahkan bukan hanya setakat malaikat, makhluk-makhluk Allah yang lain pun geram tengok kita. Ketahuilah saudara fillah yang dikasihi sekalian, itu namanya nikmat istidraj. Nikmat yang membawa kemurkaan Allah kepada kita. Jangan sampai seperti itu. Nikmat yang betul adalah nikmat yang menyebabkan Allah kasih dengan kita, Allah redha dengan kita, sehingga nanti apapun yang kita nak perlukan, apapun yang kita minta, Allah Subhanahu wa taala bersedia memberi kepada kita. Bahkan dia dengan senang hati bertanya, apa lagi engkau nak? Apa lagi engkau nak? Maka Allah makbulkan permintaan kita.
Itulah kemenangan yang hakiki, tuan-tuan. Yang ketiga, kemenangan yang hakiki itu bila, tuan-tuan? Wa yahdiyaka siratan mustaqima. Kemenangan yang menyebabkan kita sentiasa mendapatkan hidayah, jalan yang lurus. Ya. Kemenangan yang menyebabkan kita sentiasa mendapat hidayah, yang menyebabkan kita sentiasa berada di atas jalan yang lurus. Jalan yang lurus itu apa dia? Agama Islam ini. Ajaran yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Kita berusaha untuk berpegang dengannya, berusaha melaksanakannya. Semangat dalam menegakkan kalimah Allah Subhanahu Wa Taala. Terbuka hati kita melakukan kebaikan demi kebaikan. Ya. Inilah yang namakan, tuan-puan, kemenangan. Kemenangan yang menyebabkan Allah tunjukkan jalan-jalan yang lain. Ya. Terbuka pintu-pintu kebaikan. Kalau sebelum itu, tuan-puan dan kawan, kita melihat bahawasanya peluang melakukan kebaikan cara ni je lah. Tapi selepas dapat kemenangan tersebut, terbuka jalan yang lain. Ini nama dia fathun, tuan-puan. Pembukaan tadi tu, dia buka jalan-jalan yang lain. Oh, ternyata jalan ni pun boleh. Oh, ini pun boleh. Oh, ini pun senang sebenarnya. Kadang-kadang, tuan-puan, orang nak melakukan kebaikan macam tak nampak je. Ustaz, saya tak ertilah nak buat ni macam mana ya. Ya. Ada orang berharta, tuan-puan, kadang-kadang tak nampak jalan macam mana nak belanjakan harta itu kan. Yang nampak Prada je kan. Nampak, tuan-puan, Lamborghini je, tuan-puan. Ya. Yang itu yang nampak bagi mereka. Tapi, tuan-puan dikasih sekalian, ada orang yang kadang-kadang, tuan-puan, tak adalah kaya sangat, tetapi, tuan-puan, peluang kebaikan yang dia buat, tuan-puan, dia buka tahfiz, dia buka rumah anak yatim, dia bantu pembangunan masjid, dia mudahkan orang-orang susah, kan? Macam-macam nampak bagi dia. Ketahuilah, tuan-puan, ini yang namanya kemenangan yang betul. Kemenangan apabila membantu kita melakukan kebaikan-kebaikan yang lain. Ini nama dia kemenangan. Wa yahdiyaka siratan mustaqima. Selain kita dapat melakukan kebaikan tersebut, dijaga hati kita, tuan-puan. Allah ingatkan kita masa kita dapat melakukan kebaikan itu untuk bersyukur, untuk ikhlas, untuk sabar, untuk redha, untuk merasa cukup dengan apa yang Allah berikan, kan? Dalam hati kita tu. Sebab ada juga orang kadang-kadang, tuan-puan, melakukan kebaikan, hanya membantu, tuan-puan, satu kipas dekat masjid, dia terlalu sebut-sebut tu. Kipas tu jangan lupa tu, jaga elok-elok ya, kan? Seolah-olah, tuan-puan, satu masjid dia dah punya dah, tuan-puan. Padahal dia tolong satu kipas saja cuma, kan? Tapi ada orang, tuan-puan, dia bangun dah masjid lengkap dengan semua fasiliti, dengan semua keperluan untuk orang, tuan-puan, seolah-olah dia rasa tak buat apa-apa. Ketika orang puji dia, Masya Allah Tuan, Tuan dapat bangun ini, bangun itu, hebatnya Tuan. Dia jawab pada, bukan saya yang hebat, Allah yang hebat. Allah yang tunjukkan saya buat benda ini, Allah yang mudahkan saya melakukan ini. Tak ada, saya ni hanyalah perantara je. Kebetulan Allah mudahkan urusan saya untuk tu. Inilah nama kemenangan yang benar, tuan-tuan. Kemenangan hakiki, kejayaan yang sebenarnya, yang menyebabkan kita berusaha untuk berada di jalan yang benar, jalan yang diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala, baik zahir kita dan baik batin kita, bersih tubuh badan kita dan bersih juga hati dan jiwa kita, sehingga
kita baik di dunia tuan-puan, baik di akhirat. Disanjung orang di dunia dan dimuliakan di kalangan malaikat. Inilah manusia-manusia yang bertuah tuan-puan. Manusia-manusia yang betul-betul mendapatkan kemenangan. Jadi, apakah tanda kemenangan yang ketiga? Menyebabkan seseorang itu mendapatkan hidayah, petunjuk dalam hidupnya. Sentiasa dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada masa susah dia, tetapi dia dapat melepasi kesusahan itu dengan jayanya, yang tidak menyebabkan hatinya menjadi rosak, yang tidak menyebabkan ibadahnya terjejas. Kadang-kadang ada tuan-puan kesusahan menyebabkan ibadah kita terjejas. Gara-gara kesusahan tersebut saya tak dapat khusyuk solat, ustaz. Sebab dok fikir benda tu je. Ustaz, sebabkan perkara tersebut menyebabkan saya dahulu rajin baca Quran, ustaz, sekarang nak baca Quran pun tak boleh dah. Ini kesian ni tuan-puan. Janganlah sampai ke tahap itu. Hendaklah kita menghadapi satu kesusahan itu yang menyebabkan kita bukannya berkurang, makin bertambah lagi kebaikan kita, ketaatan kita, ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin semua, insya-Allah tuan-puan dapatkan semua. Baik, yang keempat tuan-puan dikasih sekalian, bilakah dikatakan satu kemenangan itu sebagai kemenangan hakiki atau yang sebenarnya? Wa yansurakallahu nasran aziza, yang mana kemenangan itu menyebabkan Allah memberikan pertolongan demi pertolongan selepas itu. Allah bantu kita lagi. Selepas bantuan yang pertama, bantuan yang ketiga, dibantu lagi. Biasanya kita perlukan bantuan bila tuan-puan? Masa kita susah lah kan. Kita perlukan pertolongan masa kita tak mampu bergantung dengan kederat kita, kemampuan kita, kan? Maka kita perlukan bantuan. Ketahuilah, tanda bahawasanya kemenangan yang kita dapatkan dulu itu adalah kemenangan hakiki, menyebabkan ketika kita susah di saat yang lain, Allah tolong kita balik. Cubalah cek tuan-puan dan sekalian, dalam hidup tuan-puan, bila start tuan-puan rasa Allah tu membantu tuan-puan? Semestinya tuan-puan dapat rasa. Kalau tak dapat rasa lagi, maknanya masalah kita tuan-puan. Kita kena ada rasa tuan-puan. Rasa bahawa Allah tolong kita, Allah bantu kita. Dan lepas bantu tersebut, tuan-puan dapatkan, lepas tu aku pun ada susah, tapi tengok Allah keluarkan aku dari kesusahan tu. Rasanya tahun selepas tu pun aku ada susah, tapi alhamdulillah lepas daripada kesusahan tersebut. Cuba cek balik tuan-puan. Mengingat pertolongan Allah kepada kita bagus. Sebab apa? Ia membantu kita untuk bersyukur. Kalau tuan-puan tak ingat tu, ini yang menyebabkan tuan-puan rasa, bila lah Allah nak tolong aku ni? Padahal sebenarnya dah banyak Allah tolong dia, tapi dia merasa tak ada pertolongan Allah, kan? Ini masalah ni tuan-puan. Ini menyebabkan iman orang tersebut boleh terhakis. Iman dia boleh lari tu ketika dia tak merasa dalam hidupnya dia dapatkan pertolongan. Bagi saya tuan-puan yang kasih sekalian, Allah tolong banyak perkara dah. Tolong saya masa kecil-kecil lagi tuan-puan. Masa kat kampung, kawan kat kampung biasalah, mana nak fikir nak belajar tuan-puan. Fikir main je lah kan. Main. Kebetulan kat kampung saya ada sungai tuan-puan, pergi ke sungai lah kita. Sehingga satu hari tuan-puan, saya balik dari rumah nak dekat maghrib, mata dah merah tuan-puan. Apa agak-agak mak saya kata, apa kau buat, kata. Maka
Lepas tengok saya merayau tak tahu arah tu mah, dia hantar saya pergi sekolah agama petang. Kebetulan sekolah agama tempat saya tuan-puan 5 km daripada rumah saya. Maka dia bagi saya tu basikal tuan-puan, berjalan. Kayu basikal. Habis sekolah, lepas tu tak sempat main lagi dah. Sebab apa tu? Pergi sekolah, tuan-tuan, pergi sekolah agama pula. 5 km tadi tu, balik-balik nak makan maghrib dah. Tak sempat nak main dengan kawan lah kan. Kawan panggil-panggil dia, "Oi Firdaus, jomlah main," dia kata. "Aku sekolah lah," dia kata. Sehingga tuan-puan habis sekolah rendah tuan-puan. Habis sekolah rendah, main kurang. Masuklah saya sekolah pondok. Lagilah tak sempat nak main dengan kawan lagi dah. Saya merasa tuan-puan, mak saya hantar saya sekolah agama, itu salah satu pertolongan Allah nak jaga saya. Dan Allah hantar saya untuk belajar sekolah pondok tuan-puan, cara Allah nak tolong saya. Sebab secara asal setiap budak suka benda yang melara ni, benda yang mengarut ni kan. Kita justru merasa ketika tak dapat benda tersebut kita rasa rugi kan. Tapi dah besar ni kita baru fikir, ya Allah, nasib baik aku dihantar mak dulu belajar kan. Maka kadang-kadang orang kata tuan-puan dan guys sekalian, anak awak tak bagi main-main nanti macam mana nak jadi besar? Kan ada orang cakap kan, bagi saya tak payah main pun dia jadi besar juga tu. Sekarang dia rasa rugi tuan-puan dan guys, tapi tahulah tuan-puan, dah besar dia nanti dia rasa beruntung. Rasa beruntung nanti. Beruntunglah mak ayah saya fikir jauh. Dia suruh saya belajar ini, suruh belajar itu, sehingga aku tak ada masa nak main-main hari itu, kan? Baru kita, Allah, Alhamdulillah, karena dia buat macam tu lah aku jadi orang sekarang ni. Siapa ada cakap macam tu dalam diri, angkat tangan. Rasa bahawasanya apa yang dibuat oleh mak bapak dulu, itulah yang bantu dia untuk berjaya sekarang. Betul tak? Atau masih ada tak puas hati lagi dia? Saya secara peribadi, saya rasa seperti itu tuan-puan. Saya anggap bahawa perbuatan mak ayah saya yang memaksa saya buat benda yang positif untuk masa depan saya sebagai satu pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab gerakan hati mak ayah kita buat benda tu. Kalau dah tak ada gerakan tuan-puan, mungkin dia lepas kita macam budak-budak kampung yang lain, kan? Tak pentingkan belajar, maka entah macam mana kita jadi ni. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian. Jadi oleh itu, kemenangan yang besar menyebabkan kita akan memperoleh pertolongan Allah demi pertolongannya. Akan mendatangkan kebantuan Allah demi bantuannya. Dan itu terasa betul dalam hidup kita tuan-puan. Dan ketahuilah, merasakan Allah hadir bersama kita, ini yang dinamakan dengan ihsan. Ihsan itu apa kata Rasulullah SAW? An ta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Engkau hidup di dunia ini untuk beribadah, dan selama kamu hidup itu kamu merasakan Allah melihat kamu. Ini dia. Pertama sebenarnya kita merasakan kita melihat Allah Subhanahu Wa Taala, kan? Kannaka tarahu, seolah-olah engkau melihatnya. Fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Kalau kau tak dapat, kamu merasa dia melihat kamu. Tapi poin bagi kita di sini tuan-puan adalah merasakan kehadiran Allah dalam kehidupan kita. Merasa Allah tak jauh dari kita. Merasa Allah dekat dengan kita. Melihat dan perhatikan kita, dan juga tuan-puan membantu dan menolong kita, menyahut dan memakbulkan doa-doa kita. Inilah hamba Allah yang bersyukur tuan-puan. Maka Allah Subhanahu Wa Taala, tengok tuan-puan surah Az-Zumar. Surah Az-Zumar.
Okey, muka surat 459. Ayat 7 dan 8 ni. Ya. Kata Allah, in takfuru fa innallaha ghaniyun 'ankum. Jika kamu kufur, sesungguhnya Allah Maha Kaya daripada kamu. Arti kata, Allah tidak memerlukan ketaatan kamu pun. Tak akan berkurang kekuasaan dan keperkasaan Allah disebabkan ketaatanmu, disebabkan oleh kekufuran kamu. Ya, in takfuru fa innallaha ghaniyun 'ankum wala yarda li'ibadihil kufr. Ketahuilah Allah tak reda kalau hambanya memilih kekufuran dalam hidupnya. Allah tak reda. Tak reda maksudnya itu apa? Tak suka. Dan wa in tashkuru yardahu lakum. Bila Allah reda dengan kita? Bila kita bersyukur. Ketahuilah, kalau tumpuan selalu ajar diri tumpuan bersyukur, Allah suka sangat tu. Allah reda dengan sikap hamba-Nya bersyukur tu. Ya? Saya nak tumpuan sambung pada ayat 8 dia terus je. Ya? Wa idza massal insana dhurrun da'a rabbah. Ini menunjukkan macam mana manusia itu boleh kufur, tuan-puan. Yang mana manusia ini secara semula jadinya apabila ditimpa oleh musibah ataupun kemudaratan, dia ingat Allah tak? Dia ingat Tuhan tak, tuan-puan? Dia pasti ingat Tuhan. Itu adalah keadaan lumrah yang berlaku pada manusia. Masa susah ingat tu Tuhan. Tapi masalahnya, tuan-puan dikasih sekalian, pada ayat selanjutnya, thumma idza khawwalahu ni'matan min. Dan apabila ia diberi nikmat, nasiya ma kana yad'u ilaih. Dia lupa. Dia lupa apa? Dia lupa apa? Baca elok. Dia lupa apa? Apa yang telah dia doakan dulu. Cuba baca kan. Apabila dia memberikan nikmat kepada dia, lupa yang pernah dia berdoa kepada Allah sebelumnya. Maknanya orang tu lupa doa dia. Siapa yang lupa doa, orang kufur. Siapa yang cakap ni? Allah. Siapa yang ingat Allah, siapa yang ingat doa-doa dia dulu dan macam mana Allah memakbulkannya, itulah orang bersyukur. Dalam banyak kuliah saya selalu ingatkan tuan-puan, ingat doa kita dulu balik. Cek mana yang dah dimakbulkan oleh Allah. Biasanya itu dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma kita ni karena dah fikir benda lain, lupa yang lama. Ya? Maka salah satu penyebab manusia itu kufur adalah ketika dia lupa apa yang dia doakan dulu. Apatah lagi tuan-puan dikasih sekalian, selepas itu wa ja'ala lillahi andadan liyudilla an sabili, sampai pula dia mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala, mensekutukan Allah, menjadikan adanya sekutu-sekutu, tandingan-tandingan untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Ini merupakan satu kemurkaan Allah kepada orang tersebut. Jadi sebaliknya tuan-puan dikasih sekalian, orang beriman adalah orang yang masa susah dia ingat Allah dan dia berdoa. Tidak tidak salah tuan-puan ketika kita susah berdoa. Jangan pula tuan-puan, ustaz, orang kafir kan masa dia susah dia ingat berdoa, ustaz. Ya? Maka kita kalau kita susah, kita tak payahlah berdoa, ustaz, sebab tiga orang kafir. Tak. Orang kafir masalahnya tuan-puan pada selepasnya tu. Ya?
Seorang beriman dengan orang kafir atau orang tak taat, tuan-puan, masa susah dia sama-sama berdoa. Sama-sama berdoa, sama-sama ingat Tuhan. Tetapi yang membezakan antara orang kafir dengan orang kufur dengan orang bersyukur adalah apabila dah dapat nikmat. Ingat, apabila orang yang bersyukur apabila dapat nikmat, dia ingat doa dia yang lepas. Ini mungkin doa saya dulu ni, Allah makbulkan dengan cara ni. Allah, terima kasih ya Allah, alhamdulillah, ini doa aku dulu ni. Siapa ada dapat nikmat, tuan-tuan, teringat doa dia. Saya sangat suka, tuan-puan. Rasanya doa saya semalam ni, orang bagi saya apa? Orang bagi saya kopi O, kan? Walaupun hanya kopi O, kan? Kita menimpa kebaikan, kan? Orang belanja kita, kadang kan? Kita doa, ya Allah, mudahkan usaha, bagi rezeki aku, ya Allah, kan? Pagi-pagi, tuan-puan, sarapan pagi bawa dengan anak, tuan-puan. Ketika nak bayar, ustaz dah bayar, orang dah bayar dah. Oh ya ke? Masya Allah, alhamdulillah. Yang teringat bagi saya apa, tuan? Doa saya, ya Allah, mungkin ini cara Allah bagi aku rezeki. Baiknya engkau padaku, ya Allah. Cari peluang, tuan-puan dan sekalian, untuk bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila tuan-puan sedang naik kereta, kan, tiba-tiba tuan-puan dan sekalian, orang menyelit tuan-puan tapi tak kena langgar. Kalau tuan-puan teringat apa masa tu, menyumpah serapai, kan? Hantu betul orang ni, kan? Tapi kalau orang yang bersyukur teringat, ya Allah, alhamdulillah Allah selamatkan saya. Mungkin inilah doa saya semalam, dilindungi daripada kemudaratan. Alhamdulillah ya Allah. Kalau tak, mungkin dia dah terlanggar, kan? Sebab kita ni, kalau tuan-puan nampak, tuan-puan, sama ada kita melanggar orang ataupun kita dilanggar orang. Kadang-kadang kita dah hati-hati supaya jangan melanggar orang, orang langgar kita. Dan tuan-puan dapatkan dalam satu hari tersebut, tuan-puan tak dilanggar orang, tuan-puan. Itu nikmat Allah sebenarnya. Allah dah hindarkan tuan-puan dari mudarat. Allah makbulkan tak doa kita? Makbulkan. Maka saya sebelum tidur, tuan-puan, teringat balik, hari ini alhamdulillah semua urusan aku dapat berjalan dengan baik. Aku nak pergi mengajar, dapat pergi mengajar. Aku nak pergi beli ini, dapat beli ini. Aku nak ambil anak, dapat ambil anak. Tak ada halangan apa-apa. Alhamdulillah ya Allah, inilah doa aku semalam ni, engkau berikan supaya aku dapat hari ini hari yang baik. Ingat balik doa, tuan-puan. Itu cara kita bersyukur. Kalau tuan-puan rajin macam ni, Allah redha. Allah suka. Dan apabila Allah suka, tuan-puan, dia beri kita perkara-perkara yang kita perlukan. Dia akan tolong kita apabila kita sedang kesusahan. Dia tak akan biarkan kita. Dan dia ampunkan dosa kita apabila kita berdosa. Baik, kita kembali kepada surah Al-Fath kita. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, kemenangan hakiki akan menyebabkan pertolongan Allah sentiasa datang kepada kita. Yang kelima, pertolongan ataupun kemenangan yang hakiki adalah kemenangan yang membawa ketenangan kepada hati, yang membawa ketentraman ke dalam jiwa kita. Maka Allah sambung ayatnya, huwallazi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin. Dialah Allah yang menurunkan as-sakinah, ketenangan, fi qulubil mu'minin, ke dalam hati orang-orang beriman. Dengan disebut hati orang-orang beriman, mengisyaratkan bahwasanya tenang yang hakiki itu hanya ada dalam hati orang beriman. Orang yang tak ada iman dalam hatinya, takkan ada yang namanya ketenangan hakiki.
Maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan dia yang menurunkan ketenangan kepada hati orang-orang beriman. Jadi kemenangan tersebut menyebabkan kita tenang, tentram, damai. Ada orang tuan-puan mendapatkan kejayaan tersebut, tapi selepas tu huru-hara tuan-puan. Huru-hara. Ya Allah, disebabkan ini saya huru-hara jadi dia kata. Huru-hara betul. Ya. Huru-hara macam mana? Itulah yang biasa saya buat tak boleh buat lagi. Yang ini tak jadi kacau bilau hidup dia. Ya. Nak tahu bahawa itu kemenangan hakiki, kemenangan itu menyebabkan kita aman, tentram, hati bahagia, ya kan? Alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah ya Allah. Ya. Selanjutnya tuan-puan dan puan, ketenangan inilah yang akan menambah iman. Liyazdadu imanan ma'a imanihim. Ya. Bertambah iman mereka di atas iman mereka yang dah ada. Arti kata tuan-puan dan puan, masa dia mendapatkan ketenangan tadi itu, sebelum tu dia dah ada iman dah. Tapi dengan dapat ketenangan, bertambah lagi. Makin yakin, ya Allah itu memang ada. Ya Allah itu memang dekat. Ya Allah itu sentiasa menyahut dan memakbulkan doaku. Yakin dia. Ya. Ini yang namanya tuan-puan kemenangan. Ini yang namanya kejayaan hakiki. Ya. Menambah iman apa tu? Menambah iman kita kepada Allah. Menambah iman kita memang Allah itu wujud. Allah itu sentiasa ada bersama kita ketika kita memerlukannya. Terasa bagi tuan-puan. Ya? Aku tidak ragu lagi lah, Allah memang ada. Celah cari tuan-puan saat-saat yang tuan-puan rasa bahawa Allah itu wujud dalam hidup tuan-puan. Ya? Jangan cari masa-masa yang menyebabkan tuan-puan rasa Allah itu jauh daripada tuan-puan. Cuba cari saat-saat Allah tuan-puan rasa Allah itu memang ada, wujud, dekat, menyahut seruan tuan-puan dan kasih sekalian. Saya yakin dan seyakin-yakinnya tuan-puan ada saat itu. Setiap kita ada saat yang Allah dekat dengan dia. Tapi ada orang yang mengabaikan saat tersebut dan melupakannya. Di antara perkara yang perlu tuan-puan kenang-kenang selalu dan ingat-ingat selalu, saat Allah dekat tu, Allah tolong tuan-puan. Allah bantu tuan-puan, membawa tuan-puan pada ketenangan. Ketenangan tuan-puan dikasih sekalian, ini adalah ketenangan jiwa, ketenangan dalaman kita. Jangan pula tuan-puan masukkan tenang ni tuan-puan, tuan-puan slow lepas tu. Alah, tak apa. Slow dalam hati kata tuan-puan dan kasih sekalian, bahawasanya ketika tuan-puan dapat kemenangan, lepas tu tuan-puan relax je lagi, duduk ganggang kaki je lagi kan. Tuan tak kerja lagi dekat? Dah, tak apa, Tuhan tu ada. Jangan pula macam tu, ya kan. Tenang yang dimaksudkan oleh Allah pada ayat ini kata dalam hati. Dalam hati, ya. Dalam arti kata, dalam fizikal kita, kita boleh saja aktif tahu. Pergi ke sana, pergi ke sini, berusaha di sana, berusaha di sini. Tetapi tuan-puan kata, dalam kita itu ada satu keyakinan yang menyebabkan kita tidak terlalu risau dengan huru-hara dunia ni, dengan pancaroba kehidupan kita ini. Sebagaimana tuan-puan tahu, peristiwa yang ada sekarang ni sangat menguji ramai manusia ni tu, ya. Pandemik, apa ni? Epidemik ini, ya, penyakit yang meluas ini, kan. Ketahuilah tuan-puan, merisaukan ramai orang. Dan kita sebagai orang beriman tuan-puan, kita perlu jangan tak risau pula, kan. Kita pun risau, tetapi kita
risau tersebut kita buat dalam bentuk amalan zahir kita yang perlu kita bersuci, ya kan. Sebenarnya kalau orang Islam, tuan-tuan, beramal dengan Islam, dia selamat dari benda ni semua ni. Sebab dia selalu ada wuduk, membersihkan diri dia. Dia basuh elok-elok tu habis. Dan semua tu kan datang melalui apa tu? Sentuhan, ya kan. Maka tuan-puan keluar ni, tuan-puan basuh tangan. Kalau bersalam-salaman, ya kan. So tuan-puan kasih sekalian, kita yakin Allah Subhanahu Wa Taala akan pelihara kita. Tapi jangan take for granted pula, tuan-puan kasih sekalian. Nanti kita yakin lalu kita redah je, kan. Mana tempat yang ada penyakit tu, lah kita yakin Tuhan ada, dia pun pergi tempat sana. Jangan, tuan-puan. Sebab Rasulullah sendiri pun ada ingatkan, kalau ada tempat tu ada wabak, jangan kau pergi sana, dia kata. Dan orang yang ada kat sana tu jangan keluar pergi tempat yang tak kena wabak pula, sebab dia boleh berjangkit. Jangan, ya kan. Jadi itu orang Islam yakin dengan hati kita Allah akan lindungi kita. Namun dengan perbuatan zahir kita, kita berusahalah hindarkan apa yang sepatutnya. Bersihkan diri kita. InsyaAllah Allah akan selamatkan kita, tuan-tuan. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian. Jadi apa? Tak, kemenangan hakiki apabila diiringi dengan apa? Ketenangan hati dalam jiwa kita, dan juga adalah bertambah iman kita. Tuan-puan dikasihi sekalian, apa yang menyebabkan kita bertambah iman, tuan-puan? Menyebabkan kita bertambah iman kita, walillahi junudus samawati wal ard. Allah mempunyai bala tentera di langit dan di bumi. Bala tentera ini siapa dia? Itu malaikat-malaikat, ya. Bukan hanya malaikat sebenarnya, tuan-puan. Makhluk-makhluk Allah Subhanahu Wa Taala. Nyamuk boleh jadi bala tentera Allah, ya. Belalang pun boleh jadi bala tentera Allah. Termasuklah coronavirus ni boleh jadi bala tentera Allah, tuan-puan. Jadi walillahi junudus samawati wal ard. Ketahuilah Allah mempunyai bala tentera di langit dan di bumi. Ketika kita ingat bala tentera Allah ini, tuan-puan, kita ingat perlindungan Allah, ya? Maka orang beriman, tuan-puan, sangat yakin bahawasanya Allah akan lindungi dia. Dengan syarat tadi tu, dia bersikap seperti yang kita jelaskan tadi, bersyukur dan bertindak sesuai dengan apa yang diminta oleh Allah dan Rasulnya. Jadi walillahi junudus samawati wal ard. Semua ni bala tentera Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau aku dekat dengan Allah, kalau aku berusaha melaksanakan apa yang telah ditentukan, ditetapkan oleh Allah, dan redha dengan ketentuan Allah, insya-Allah semua ini akan melindungi aku. Semua ini akan menolong aku, akan membantu aku. Maka bagi orang-orang yang ada ni, tuan-puan, dia akan dapatkan pertolongan itu melalui jalan yang dia tak sangka-sangka. Kadang-kadang melalui orang yang dia tak kenal pun. Ya Allah, ternyata orang itu terbuka hatinya untuk menolong dia. Tiba-tiba dia bertanya. Saya dapatkan dalam kehidupan saya seperti itu, tuan-puan. Kadang-kadang saya memang di antara apapun yang saya nak, saya cerita dengan Allah dulu, tuan-puan. Minta, Allah, dan aku yakin kau ada, ya Allah. Tahulah, tuan-puan, kadang-kadang biasanya lepas mengajar, tiba-tiba ada je orang, tuan-puan, cakap, Ustaz begini, kan. Yang kita tak sangka. Allah, baru je semalam aku mengadu kepada engkau, ya Allah, hari ni engkau dah datangkan orang. Dan orang tu kadang-kadang orang yang tak pernah bersembang pun kadang-kadang dengan saya. Ya. Ada orang yang rajin bersembang, ya kan. Tanya apa ni, ada orang yang kadang-kadang ada 2-3 kali jumpa tu kan, tapi terbuka hati dia nak memberikan pertolongan yang kita tak jangka-jangka pertolongan itu dari dia.
Ini dia junudus samawati wal ard. Walillahi junudus samawati wal ard. Umpama yakinlah bahawa Allah menghantarkan pertolongan melalui bala tenteranya di muka bumi ini. Dengan ini juga tuan-puan dan saya tuan-puan kena faham bahawasanya pertolongan itu tak semestinya daripada orang yang kita harapkan. Setengah kita tuan-puan dia dah strict minded tahu. Bahawasanya mestilah si fulan ni tolong aku. Allah akan tolong aku melalui dia. Maka dia berharaplah kepada orang tersebut. Tengok-tengok tahu orang tu buat dek je tuan-puan. Ya. Buat tak kisah dengan dia tuan-puan. Apa yang berlaku? Dia kecewa. Ya Allah, kenapa ya Allah, aku berharap sangat dia tolong aku, tetapi dia tak tolong-tolong aku pun. Dia tak kisah dengan aku pun. Ketahuilah tuan-puan, Allah bukan nak tolong awak melalui dia. Ya. Saya lebih suka tuan-puan ketika mengharapkan sesuatu daripada Allah SWT, saya buka seluas-luasnya. Ya Allah, engkau tolonglah dengan cara apapun yang engkau boleh. Saya tak pernah letakkan kena cara macam ni, kena cara macam ni, tak ada. Sehingga tuan-puan dengan cara kita generalkan tadi tu, lalu pertolongan itu melalui ni, inilah dia kot. Ya. Orang ni pula terbuka hati, inilah dia, Allah nak tolong. Jadi masa tu tuan-puan dan kasih sekalian, kita rasa memang bala tentera Allah tu banyak. Ya, tapi kalau tuan-puan dah fixkan dengan ini je lah kelompok yang boleh tolong aku, tuan-puan akan tunggu-tunggu tuan-puan, habuk pun tak datang kan. Jangan. Baik tuan-puan, ini kan, ya Allah, engkau tolonglah aku dengan cara macam mana pun juga ya Allah. Kau keluarkanlah aku dari kesusahan dengan apapun cara, dan aku yakin engkau maha berkuasa. Itu. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, kita memahami bahawasanya Allah Subhanahu wa taala mempunyai bala tentera. Ini maksudnya kita meyakini bahawa pertolongan Allah di mana-mana saja. Tuan-puan yang kasih sekalian, saya baru perasan sebenarnya kita sampai 10.30 je kan. Saya terfikir tadi tuan-puan sampai pukul 11. Maka oleh itu tuan-puan kita berhenti setakat dulu ya. Kita berhenti sampai ayat keempat. Saya mohon maaf pada tuan-puan, terambil masa tuan-puan dalam 10 minit Baik, yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu wa taala, salah silap daripada diri saya sendiri, kepada Allah saya mohon ampunannya, pada kita semua saya mohon kemaafannya. Tutup dengan tasbih kafarah dan suratul asri. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.